فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني yafqahu qawli. Alhamdulillah, jemaah yang dikasihi Allah, yang dirahmati Allah. Bulan Ramadan bulan yang penuh dengan barakah insyaallah. Bulan Ramadan adalah bulan yang kita nak beribadah kepada Allah. Saya kira lah ibadah yang macam mana sekalipun. Dalam salat kita, tarawih kita, mendengar ceramah ataupun mendengar nasihat-nasihat, agar sentiasa kita di Ramadan setiap tahun itu ditambah dengan pahala, ditambah dengan pengetahuan, ditambah dengan ketenangan, ditambah dengan keridaan Allah Subhanahu wa taala. Setiap saat di dalam bulan Ramadan kita sentiasa dapat keberkahan dan kemakmuran, pemaafan dari Allah Subhanahu wa taala. Maka itu hadis yang popular selalu kita dengar. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan, "Idza jaa Ramadan, futihat abwabul jannah." Jika datang bulan Ramadan, dibuka pintu-pintu syurga. Di dalam hadis riwayat yang lain dikatakan, "Futihat abwabur rahmah." Dibuka pintu-pintu rahmat. Pintu-pintu rahmat yang dibuka di dalam bulan Ramadan sangat kita harapkan. Maka itu jangan kita ketinggalan dalam apa juga ibadah kita dalam bulan Ramadan, baik salat berjemaah kita, salat tarawih kita, salat witir kita, dan sekiranya selepas tarawih itu ada ceramah, ada syarahat yang akan dikongsi bersama daripada mesej Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, janganlah kita tinggalkan. Apalah salahnya kita mengambil 30 minit untuk duduk mendengarnya, agar puasa kita atau agar amalan ibadah kita di bulan puasa ditambah oleh Allah Subhanahu wa taala lebih banyak daripada apa yang kita sangkakan. Mudah-mudahan malam ini malam yang ada keberkahan bagi kita mendengar ceramah dalam masa 35 minit atau 30 minit berkongsi sama. Kalau nak ringkas lagi pun boleh 15 minit. Lepas itu kita boleh balik. Saya ingin berkongsi dengan jemaah sekalian hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, yang mana hadis ini dibawa oleh dua imam besar kita, Imam Muslim sama Imam Al-Bukhari. Kedua-dua membawa hadis tersebut. Di dalam hadis ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, yang popular yang kita dah biasa dengar selalu setiap tahun, namun biar kita terperinci sikit hadis tersebut agar kita faham, agar puasa kita sentiasa dirahmati Allah, diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Mungkin kita kurang pasti atau mungkin kita kurang dapat maklumat tersebut, mudah-mudahan kita akan dapatkan. Biasanya kita dengar kalau datang bulan Ramadan, syaitan-syaitan semua dibelenggu. Syaitan-syaitan semua dibelenggu. Orang tak ada syaitan, iblis dah tak ada, syaitan tak ada. Tapi kita masih lagi nampak perkara-perkara yang mungkar. Ada yang tidak berpuasa, ada yang berpuasa tapi tidak salat, ada yang berpuasa tapi maki hamun orang, ada yang berpuasa tapi mengumpat, ada yang berpuasa tapi bergaduh, ada yang berpuasa tapi tidak bertegur sapa. Daripada mana asal usul kejahatan ini datang? Seandainya syaitan itu sudah dibelenggu. Banyak pertanyaan-pertanyaan seperti ini bermain di minda kita, jemaah yang dikasihi Allah, yang dirahmati Allah. Mari kita sedikit ungkapkan benda ini. Taklah banyak masa bukannya mengizinkan untuk disyarahkan sampai 1-2 jam. Sikit yang kita ambil. Kita datang balik hadis yang pertama yang saya nak sebutkan tadi, hadis yang diriwayatkan oleh Abu Hurairah, yang dibawa oleh Imam Muslim sama Imam Bukhari. Hadis yang berbunyi, "Man shama Ramadhana imanan wa ihtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi." Hadis ini ada kaitan dengan apa yang kita akan ceritakan sebentar lagi. Hadis ini datang ini, dia satu ayat atau satu jumlah. Kalau jumlah bahasa Arab tu dikata sentence. Kalau kita jumlah itu dalam bahasa Melayu kita duit. Berapa jumlah duit boleh? Betul tak? Tapi kalau dalam bahasa Arab jumlah itu sentence.
Jadi dalam satu jumlah itu ada dua potongan hadis ni, ada dua potongan. Man shoma ramadhana imanan wa ihtisaban, satu potongan. Potongan yang kedua, ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Itu potongan yang kedua. Barang siapa yang dapat melakukan potongan yang pertama, baru dapat potongan yang kedua. Barang siapa yang tidak dapat lakukan potongan yang pertama, maka potongan yang kedua jangan harap dia dapat. Potongan yang pertama adalah syarat. Potongan kedua adalah jawab kepada syarat tersebut. Ini bermakna kamu nak sempurnakan syarat yang Allah telah kasihkan kepada kamu dalam konteks berpuasa. Baru kamu dapat jawapannya, baru kamu dapat imbalannya, baru kamu dapat jaza daripada Allah Subhanahu wa taala, yaitu balasan. Nah, potongan yang pertama Allah kata man shama, hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan man shama ramadhana imanan wa ihtisaban. Barang siapa yang berpuasa dengan iman dan ihtisaban. Ada dua syarat dalam puasa. Dua ciri yang perlu ada dalam diri manusia untuk mendapatkan potongan yang kedua. Ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi. Walaupun di dalam kaul akwal para ulama atau para yang mensyarahkan hadis tersebut mengatakan ghufira lahu ma taqaddama min dhanbihi, yaitu dosa-dosa sagair, dosa-dosa yang kecil, dosa-dosa yang besar tetap kita nak kena taubat. Kalau seandainya kita tidak melakukan dosa-dosa yang besar di bulan Ramadan, insya-Allah dosa-dosa kecil akan terhapus dan kita akan kembali fitri atau kembali fitrah. Itu yang kita nyambut Aidul Fitri, yaitu kembali fitrah. Nah, iman dan ihtisaban. Ulama berkomentar tentang masalah dua benda. Pertama sekali iman. Kita semua jemaah yang dikasihi Allah memang sudah beriman. Iman kita tentang bulan puasa ni memang tidak boleh kita sangkalkan lagi. Semua orang yakin bahawasanya puasa ini difardukan oleh Allah SWT kepada semua manusia yang beragama Islam, yang beriman kepada Allah SWT. Tidak ada sangkal, tidak ada lagi ragu-ragu di dalam hati kita. Semua ada, yaitu keimanan kita tentang siap atau tentang puasa. Jadi itu sudah terlepas kita. Ada di antara kita yang ragu-ragu ni puasa ni bukan daripada Allah lah, ini daripada Rasul lah, ini tak ada pula Allah suruh kita berpuasa. Sedangkan ayat suci Al-Quran, ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumusiyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun. Telah diwajibkan ke atas kamu siam. Walaupun di dalam ayat tersebut dikata kutiba alaikum, dituliskan ke atas kamu. Perkataan ke atas kamu itu sudah diartikan dengan wajib, bermakna wajib kita berpuasa. Itu iman kita memang sudah ada. Namun ihtisaban, apa yang dimaksudkan dengan ihtisaban? Ihtisaban daripada kata-kata hisab. Hisab itu kira. Bermakna kita bila berpuasa tidak akan perkiraan puasa kita dari Allah Subhanahu wa taala. Oleh itu kita ada tingkatan puasa, betul tak? Puasa umum, puasa khusus bil khusus. Kita tidak akan cerita tentang masalah tersebut. Tapi kita tahu tingkatan puasa kita, ana ajzibi kata Allah SWT dalam surah, aku yang akan membalas mereka. Kerana kita tak tahu puasa masing-masing. Ada yang puasa tingkatan di mana pun kita tak tahu. Jangan kita pandang yang tak baiklah, kita pandang semua sempurna. Nah, ihtisaban ini kita perlukan letak semangat kita atau kemahuan kita yang dalam bahawasanya puasa aku semata-mata kerana Allah Subhanahu wa taala. Tak ada riak sedikit pun. Walau sedetik riak sekalipun tidak ada di dalam puasa kita, walau sedikit. Kalau tidak, sia-sia puasa kita. Maka itu kita tidak akan dapat potongan yang kedua. Di dalam riwayat di dalam firman Allah Subhanahu wa taala kita faham. Allah mengatakan wailul lil musallin alladzina hum fi salatihim sahun alladzina hum yura'un. Sedangkan solat sendiri kita pun dapat celaka kalau kita solat. Seandainya solat kita nak menunjukkan kepada orang, akulah solat malam, akulah puasa dan sebagainya, just to show people what we did. Kalau itu tingkat kita atau tingkat kita, bermakna puasa kita sia-sia belaka. Nah, ketika ini
barulah mudah ada yang memasuki kita. Di sinilah terjadinya hadis yang dipertikaikan atau dikomentarkan para ulama. Sufidat asyayatin, syaitan-syaitan itu dibelenggu. Syaitan sebenarnya dibelenggu. Ada dua pandangan. Satu pandangan yang mengatakan bahwasanya hakikatnya memang syaitan dibelenggu. Ada yang mengatakan sebagian kecil syaitan dibelenggu, ada yang tidak dibelenggu. Ada pula yang mengatakan itu adalah majaz. Majaz itu maksudnya kiasan saja. Sebenarnya syaitan itu dibelenggu oleh puasa kita. Puasa kita. Pernah dengar tak hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengatakan asyam junnah? Puasa itu ibarat perisai. Ibaratnya seperti perisai yang di dalam peperangan. Bermakna kita pakai perisai. Jemaah yang tu yang dikasihi Allah, kita pakai perisai. Perisai ini bukan perisai Sabah dan Sarawak oleh perisai, pakai rotan. Ini Captain America. Orang kata Captain America tak kuat, lebih baik Iron Man. Iron Man dia perisai kita pakai. Puasa itu adalah perisai. Kalau perisai kita kuat, apa yang boleh masuk? Syaitan boleh masuk? Iblis boleh masuk? Tak boleh. Kerana Allah sudah menjanjikan kepada kita. Syaitan mengatakan kepada Allah SWT, dia hendak minta izin kepada Allah untuk menggoda semua anak Adam. Allah memberi izin kepada syaitan iblis. Cuma satu je Allah katakan kepada iblis, kamu tidak boleh menggoda, confirm tidak boleh menggoda, iaitu hamba-hambaku yang ikhlas. Bermakna kalau puasa kita benar-benar ikhlas, dia menjadi perisai kepada kita, dan syaitan-syaitan tidak akan boleh masuk ke dalam tubuh kita, atau mengganggu kita, ataupun mempermain-mainkan kita. Jadi perkataan ihtisaban, jemaah yang dikasihi Allah, iaitu benda yang perlu kita ambil peduli. Kalau kita nak jadikan puasa kita benar-benar perisai yang terkuat, yang mana iblis atau syaitan-syaitan tidak dapat masuk, dalam konteks dia dibelenggu bukan kerana belenggu daripada rantai dan sebagainya. Walaupun ada yang mengatakan demikian, tapi ada pandangan yang mengatakan mereka dibelenggu atas dasar puasa kita yang ikhlas. Puasa kita yang benar-benar hendak keredaan Allah SWT, di situ permainan syaitan tak dapat masuk. Nah, seandainya kita dapat lakukan demikian, ihtisaban kita benar-benar kepada Allah SWT, insya-Allah jemaah yang dikasihi Allah,